Ada, deh mama pesat pencina. Belain dengan pesat pencina. Ki dah keran dah entar, tiap dengan dewe. Tiap bangga, dewe keran mau lentam. Ngadan kampriu nak pesat pencina ni. Ni. Ah. Ya orang dah. Orang dah dan dah pesat pencina dengan asyik pak. Oh my god. Ajin. Nah saja. Anu pun kena. Shoot kan itu. Shoot balik tu undang undang undang. Anu mana? Ah, tu tu bayang. Ya. Tak dia? Tak shoot. Shoot balik tu tu lo dan tu bayang tu tu lo. Ini. Tak. Abas lah pernah dalam kata cuma mah. Tak keluar ni, hanya songkai nak ni buat ngah. Tuh lah, nak wan. Ada ni, tuh dia yang song abah. Awan. Ayah songkai ni mah, tuh ni. Kuka merat, jangan kentong anak mud menu-menu dek kentut. So, mulai cuk nak yuk. Hi, anglen. Simpang kata rendang betul kita ngapai ngamla. Anglen yuk tu rendang. Balai jaya yuk ko tu rendang yang simpang. Simpang kena ada mana? Sini beroy kupang. Kamu pas turun tak? Turun berai? No. What? Pengkena yang pergi jebol ha? Ni lah tak senai, tak smart, smart ha? Lain, lain kalau nak nampak. Nah, itu ni yang mesti pergi ngah. Apa mendaur tu weh? Oh my god! Tu duduk nak tengah tu. Tak tu. Ah, tak tu. Nak lihat pisau langsung. Okay. Kau tu, tu boleh mewan sini pat. Boleh. Tu boleh melit melit FIR. FIR nak kulit, bukan tu unta. Oh man! Jadi mut juga apa nong? Keladen haman sim juga kan? Keladen haman sim juga ya? Bendi, kedamaiannya bendi pak. What? Apa perpun ambulan nak ngah? Pun ambulan seleyu. Keladen itu ni yang ngomlek cupan mi. Pun itu ambulan. Ini pilihan keren kumar pelat. Dei badan haman sim juga, dei lebatu. Hamut nong kalau ikinya, dengan lah mud dosa kena kabat mit pak sini disutu. Angka ikinya. A few moments later. Nih ngaku jinjar hamta. Aban geduk. Tip. Pisai erum dan. Tip lah umno tip. Asyik ni. Malay kini ada tata kejinjar jatuh ni. Dan banyak tu penyerap ni. Tip kan, tip dah muda ni yang baik sekali. Kemudian ni seperti apa, cantiknya. Nak istang belai ni. Belai? Oh, belai belai wei. Emang apa, kalau nanti senuh pun buk yang apa? Sama. Malaysia tu tolak isya yang apa, tak muslim yang apa. Okay. Yang senyara yang apa? Lebih awal saya pun tak tahu aktif ni dalam kumpulan yang terlalu banyak saya. Siapa pun saya bayang ah, dah duk me, dah citam me, dah sejane, dah nukun nurup saya bayang ah.
Di bangadan kampi saya ero kinara ba. Sinun to. Balik ipad. Mejungi lak mana menyenang perlu buat pergi.